Assalamualaikum Fatin. Wah, apa khabar? Baik. Happy tak? Alhamdulillah. Happy tak? Happy, nervous. Normal, normal. So, we start calling ourselves. All is well. Sebut. All is well. I'm so grateful. Alhamdulillah. Saya bersyukur. Dan gembira. Hari ini. Allah izinkan. Saya buat prosedur. Untuk tidak pakai kacamata lagi. Kita mulakan dengan Al-Fatihah. So insyaAllah kita akan perfectkan kedua-dua mata. Mata kadang kita buat lapalan tu. InsyaAllah dengan selam. Bismillahirrahmanirrahim. Tahniah sayang. You are very well. MasyaAllah. Bagus ya Fatin. InsyaAllah hamba Allah beriman. Ahli syurga Husni Khatibah. Isteri Mitali. Ibu Mitali. Hidup penuh kebaikan. Bahagia dunia akhirat. Mata kita sihat selama-lama. Mata penuh kebaikan. Perfect. Excellent. Sebab macam Prof cakap lah 23 saat je. So, nanti saya ajakkan kawan-kawan aku datang untuk buat.